Sekarang ini yang aku yang kita risau adalah peningkatan kes hipoksia, iaitu komplikasi kandungan oksigen rendah dengan tiada apa-apa gejala. Ini menjadi pembunuh senyap ataupun silent killer. Dan antara usaha yang kita akan tingkatkan adalah pemberian alat pengesan kadar oksigen dalam darah ataupun oximeter kepada mereka yang berisiko tinggi. Saya telah minta supaya kita dengan segera melaksanakan kiraan bajet untuk kita mengadakan satu assistance ataupun sumbangan oksimeter kepada kepada keluarga yang memerlukannya. Dan juga kita akan update dari segi komunikasi kita, sebab antara signal awal hipoksia ini adalah denyutan nadi yang tinggi ataupun tachycardia. Jadi kita akan minta supaya dalam kawalan kendiri yang dilakukan kepada CAC ini, termasuklah beberapa early signs of possible hipoksia yang berlaku di kalangan mereka yang muda ini, yang tidak ada apa-apa gejala, tetapi dalam tempoh masa 24 hingga 48 jam boleh deteriorate ataupun keadaan kesihatan mereka boleh merosot dengan mendadak yang menyebabkan kadar BID sedang meningkat. So we are trying to intervene as far as the home quarantine monitoring guidelines are concerned, to ensure that more people look out for the telltale signs.